Baik, dalam episod yang kedua, saya akan tunjukkan macam mana kita bina contoh. Dah. Contohnya, ini adalah dashboard. Kita akan bina dashboard mempunyai contohnya logo, PPD, kementerian, tajuk. Tajuk berdasarkan kita punya soalan lah. Item soalan sekolah rendah bagi subjek sains. Perkongsian item soalan. Okay, macam mana kita nak jadikan dashboard? Menggunakan data daripada form responses. Kita dah ada data. Dah ada satu data. Senang. Kita nak tarik data ni. Kita nak persembahkan di data studio ataupun di dashboard. Jadi, kita akan buka new tab. Kita akan type data studio. Okay, type je data studio. Enter. Okay, dalam data studio ni, cikgu kena cari Google Data Studio Overview. Kalau tak ada kat atas, carilah ke bawah. Pastikan ada data studio overview. Ataupun kalau nak type penuh, datastudio.google.com lah. Dia akan tunjukkan. Kita klik. Okay. Dan untuk kali pertama, dia akan keluar. Bukan macam ni lah. Dia ada untuk register, klik next, yes, yes, allow dan sebagainya. Yang tu untuk kali pertama. Okay, kalau macam ni, kita klik blank report. Klik blank report. Kita buat dashboard tersebut daripada kosong maknanya. Dan yang kita nak tarik ialah daripada ni. Borang item soalan sains SR. Okay, macam mana kita nak tarik data ni ke dashboard? Okay, kita akan pilih sourcenya. Kita nak add data to report. To dashboard. Kita kena pilih lah. Source-nya banyak dah. Kita pilih yang Google Sheet sebab kita gunakan Google Form tadi. Klik pada Google Sheet dan kita cari soalan. Borang item. Biar sama lah. Nanti source lain pula masuk. Klik dan kita hanya ada satu source, satu sheet pada borang item tu. Klik for responses dan klik add. Okay, jadi untuk register saya tak tunjuk lah. Sebabnya simple je. Kita klik next, next, allow ya. Okay, data telah dipaparkan. Sekarang ni data ni biar dulu. Kita nak cantik. Sebab untuk satu-satu dashboard yang menarik ialah pandangan pertama kita lihat dashboard tersebut. Macam mana? Cantik, barulah kita akan lihat isinya, hati perutnya. Okay, kita akan lihat, kita akan ambil yang ni ya. Perkongsian item ataupun kita buat nama sekolah rendah daerah Kelang. Di mana kita akan rename atas ni. Daerah ataupun sains. Sains. Sekolah rendah. Kita tukarlah. Sekolah rendah. PPD Kelang. Contoh eh. Sains Sekolah Rendah PPD Kelang. Biar samalah. PPD ataupun daerah. Okey, dah siap yang ni. Kita nak buat header. Header ni kita kena tahulah contohnya kita nak kalau kita nak dashboard kita ni bila kita view dalam kita panggil dalam mode smartphone dia ngam-ngam. Kita tukar dulu theme and layout. Team and layout ni di bahagian layout sebelah kanan kita tukar dia punya paparan. Contohnya 1200 darab dengan 2250. Barulah paparan tersebut bila kita lihat dalam handphone smartphone kita dalam dalam portrait kita panggil full. Okey, dah siap. Sekarang ni kita akan masukkan kita panggil menu. Okey, kita akan ambil shape dulu. Nak suruh cantik. Okey, letak ni shape. Okey, ni kita buat ni. Kita nak ikut yang ni lah. Ada menu dan sebagainya. Kalau tak ada menu, tak apalah. Kita buat terus tajuk. Okey. Dan saya lebih suka warna putih. Putih, suci, bersih. Okey, kemudian kita masukkan contohnya logo. Ataupun logo KPM lah. Upload. Cari logo KPM. Aduh, saya tak letak setempat tadi. Logo KPM. Okey, dah ada. Klik, masukkan logo KPM.
Dan okey, dah logo KPM, kita nak apa lagi? Yang menyatakan berkaitan kita punya ni. Pejabat Pendidikan Daerah Kelang. Okey, boleh masukkan bawah ni. Okey, atas sikit kita ambil A, letak aje Pejabat Pendidikan Daerah Kelang kat sini. Pejabat Pendidikan Daerah Kelang. Okey. Dan kita nampak besar tak? Kita kecilkan tulisan. Kecilkan tulisan. Kena highlight dululah. Highlight. Tulisan. Contohnya 8. Kecil sangat. Besarkan sikit. 10. 11. Biar dia center lah. Okey. Contoh lah. Okey. Dah. Ni dalam warna coklat. Kalau kita lihat ni, dia dalam warna coklat. Warna putih, warna hitam lah. Dah betul lah. Kalau nak garisan, ambil je garisan ni. Ambil line. Ni kalau nak lah. Okay. Dan kecilkan sikit garisannya. Okay, dan. Kena betulkan balik lah. Centerkan. Okay. Gerakkan. Ni kena main-main dengan letak. Kalau dia jadi masalah, kita letak to back. Sebab kita nak gerakkan ni. Okay. Kita boleh centerkan dulu. Lepas tu grouping ya. Okay. Garisan masuk sangat. Jadi susah kita. Okay. Centerkan. Dan kita akan grouping. 3. Kena tekan control lah untuk grouping. Dan kita group. Okay. Dah siap. Yang ni dah siap. Seterusnya kita nak masukkan tajuk lah. Contoh lah. Perkongsian item soalan sains SR. Okay, copy. Masukkan dalam ni. Ambil teks. Okay. Paste. Okay. Center. Besarkan tulisan. Kemudian tukar. Tukar, kita panggil tukar style-nya. Okay, contoh lah. Dan enter. Atas kita nak buat Pejabat Pendidikan Daerah. Pejabat Pendidikan Daerah Kelang. Okey. Dan okey, lagi apa lagi yang kita nak? Contohnya tak ada banyak. Saya untuk sains ni saya rasa cukup satu page je. Jadi kalau kita ada banyak page, apa yang kita kena buat ialah kita akan jadikan header kita yang kat atas ni sebagai report lah. Okay, contohnya kita ada lepas ni ada page yang kedua. Apa yang kita kena buat? Kita highlight. Kita akan jadikan dia sebagai make report level. Jadi, bila lepas ni ada page yang lain-lain, dia akan auto je. Contohnya new page, page yang ketiga. Data-data ni akan dibawa bersama. Jadi, senanglah kita buat cantik-cantik satu header, yang lain akan follow. Okey. Tu untuk kalau kita ada banyak page. Okey, seterusnya kita nak buat slider lah. Satu dashboard tanpa slider tak cantik. Okey, slider saya telah sediakan. Ini adalah contoh slider yang kita nak masukkan. Nanti kita tukarlah ni. Kita akan make a copy, saya akan make a copy untuk entire screen. Ini saya akan buat contohnya untuk PPD Kelang. Dan saya akan klik OK. Yang ni, yang asal ni, nanti saya akan letakkan dalam dashboard untuk cikgu-cikgu copy lah. Okay. Yang ni adalah perkongsian. Kita masukkan lagi perkongsian item ni dalam kita punya PowerPoint lah. Okay. Highlight. Tukar je. Paste without formatting. Baru cantik. Perkongsian item soalan untuk sains. Yang ni kita buat lah. Contohnya PPD. PPD Kelang. Okey. Kemudian yang ni terima, yang ni tak nak, tak nak pun tak apa, delete je kalau tak nak. Okey. Ni kita centerkan balik. Yang ni pun centerkan balik. Okey, yang ni yang ni kita kena masukkan nama ketua PPD ya. Ketua pegawai pendidikan daerah untuk Kelang. Ni kena tukar gambar. Yang ni kita buat sini lah. Okay, kita nak contohnya kita nak tukar tulisan kan.
Okay, triple click dan kita boleh rename. Okay, contohnya perkongsian. Dashboard. Tak nampak eh? Dashboard. Aduh, salah je. BOARD. Dashboard perkongsian. Item. Enter luar dekat tu. Soalan. PP di Kelang. Eja Kelang. Adalah. Diwujudkan. Untuk. Memudahkan. Guru-guru. Sains. Membuat rujukan lah. Membuat rujukan. Okay. Ni kita tukar. Kita replace. Contohnya, kita replace. Kita klik pada ni. Klik sebelah kanan mouse kita. Dia ada replace image kat bawah sekali. Ni. Replace image. Upload from computer. Ini daripada laptop kita. Kita cari gambar. Contohnya, kita cari gambar yang kita punya KBBD lah. Double click. Dah bertukar lah. Ni contoh lah. Nanti cikgu boleh tukar sendiri. Tekan shift dan tarik tepi ni. Kalau tak dia akan, kalau tak tarik, tarik tepi. Kalau tarik atas, dia akan jadi tak cantik lah. Ctrl Z untuk undo. Okay, dan kita centerkan balik. Okay, nama pun sama lah. Kena tukar nama ni kepada KPPD kita lah. Okay, dah. Kita klik pada file dan kita kena publish to web. Tick, publish. Kita akan start, restart dan kita publish. Klik OK. Okay, kita ambil ini, copy. Kita pergi bahagian dashboard yang kita create tadi. Kita ambil yang embed URL. Klik. Dan kita nak letak mana. Contohnya letak sini. Okay. Oh. Yang ni kita buang dulu lah. Okay, kita nak embed ni. Contohnya kita nak besar mana. Bergantung pada kita lah. Dah, kita dah dah letak tu. Kita paste di bahagian data ni. Yang kita ambil tadi. Kita paste. Kita tunggu data slide tadi masuk. Okay, contoh masuk ni, kita kena warna hitam ni, kita kena tarik. Tolak. Tolak biar dia rapat eh. Okay. Rapat lagi. Okay. Biar ngam-ngam. Kita tengok view tepi kiri kanan eh. Dan kalau tengok page ni tak cantik. Kita klik edit. Kita tukar layout dia. Pada left ni, hidden. Tutup je. Always show ni pun initial hidden. Jadi paparan dia nanti macam ni. Pejabat pendidikan daerah, perkongsian item, soalan sains, SR. Okay, yang ni pun ada. Ni logo. Dan bawah ni, kita tak nak ada. Tak nak ada Google Slide. Jadi kita kena gunakan shape. Okay, ambil shape. Letak bawah. Okay. Kemudian kita tukar warna kelabu ni kepada warna putih. Bila kita view, dah tak ada dah. Memang dah. Dalam bentuk slider. Okey, kiri ni nampak. Kalau ada tak nak ada, kita kena center lah. Center ni. Lagi. Okey, biar cantik lah. Bila kita buat tu biar puas hati. Okey, bagi saya dah okey lah. Cuma menu-menu mungkin saya tak buat lah sebab yang ni dia dalam bentuk simple. Kita nak bawa buat kat bawah ni nanti dalam episod yang ketiga lah. Kalau panjang sangat nanti pening cikgu. Yang kita dah untuk episod yang kedua ni kita telah masukkan logo pejabat pendidikan daerah Kelang, kemudian kita masukkan header ni, masukkan slider. Kita jumpa dalam episod yang ketiga, kita nak bina menu dan kita nak create bahan-bahan. Kita nak tarik semua data-data, bahan dan sebagainya letakkan pada paparan dashboard kita. Okay, jumpa dalam episod yang ketiga.